Bismillahirrahmanirrahim. Saya selaku pegawai pengurus bagi bahagian pilihan raya Parlimen P132 Port Dickson, dengan ini mengisytiharkan bahawa keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya Parlimen P132 Port Dickson yang diperolehi ialah: yang pertama, Anwar Ibrahim, Pakatan Harapan, bilangan undi 31,016. Yang kedua, Lau Sek Yan, bebas 214 undi. Yang ketiga, Saiful Bukhari Azlan, bebas 82 undi. Yang keempat, Lieutenant Kenal Besara Haji Nazari, PAS 7,456 undi. Yang kelima, Tan Sri Muhammad Isa bin Abdul Samad, bebas 4,230 undi. Yang keenam, Stevie Chan, bebas 337 undi. Dan yang ketujuh, Ken Chi Yuan, bebas 154 undi. Jumlah undi yang ditolak adalah 598 undi. Majoriti 23,560. Peratus pengundian 58.25%. Dengan ini saya mengisytiharkan bahawa Anwar Ibrahim daripada Parti Pakatan Harapan telah dipilih sebagai macam pilihan raya bagi pilihan raya P132 Port Dickson. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Yep.